pada satu kaum manusia. Di padang mahsyar nanti, mereka bukanlah para anbiya dan mereka juga bukan para syuhada. Tetapi kedudukan mereka sangat tinggi di sisi Allah pada hari kiamat. Maka mereka ini cirinya ialah kerana hum qaumun tahabbu bi ruhillah, iaitulah kaum yang berkasih sayang kerana Allah Subhanahu wa taala, berkasih sayang kerana Al-Quranul Karim, berkasih sayang kerana Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang perlu ada dalam diri kita semua, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala.